Kau tu off lane anjing. Apa lah biar. Biar lah. Okay. Dia belok sikit macam. Dia belok ni. Apa je ni? Geram pula aku. Ah. Oh, Fazrul cantik tu. Fazrul nice. Alamak, kenapa aku tak mangga aku tu? Nak mangga tu? Mangga ke Fazrul? Tak apa. Mangga kalau rumah. Haa. Alright, dah mangga dah. Come on lah. Oh, thank you, Fazrul. Fazrul. Oh, Fazrul. Allahu Akbar, Fazrul. Sakit, Fazrul. Saya sakit, Fazrul. Ni apa CM kat sini lah, boy? Potong kayu. Eh, aduh, kayu shit. Kayu mantul. Boleh. Masuk. Oh. Mana mau pergi lah. Nanti. Oh, mana mau pergi lah. Hui. Okay. Mati kali ni. Mati. Eh. Terus patah balik tolong. Apa pula ni? Sakit. Okey, sakit. Main nota. Sakit. Apa? Aku pun terkejut pula ada dekat sini, bhai. Aduh. Ya, sekarang. Allahu Akbar. Tu Odi pula datang. Semua datang Noka. Aku stres tengok. Eh, dia sekarang. Woi. Ada ikan ni tadi kan? Ikan. Lawan. Stres aku. Siapa yang main mid ni? Tiba besar lah, Amin. Boleh tu. Okay. Hey, go, Fazrul. Kill, Fazrul. Ya Allah, apa aku? Boleh. Boleh, Fazrul. Oh. Aku dia sempat terlajak lah. Dia pun nasib baik lah, aku jangan main. Allah marah tak lagi lah Odi. Stress lah aku Fazrul. Tak patut itu. Dia nak ulti, nak ulti. Fazrul dah lari 2 kilometer lah. Ya tu. Ambil lah. Baik, dia opal tu. Kat situ, kau punya. Apa pun dia pun, alamak. What the fuck? Gila dia balik kat ni. Allahu Akbar, kenapa macam gini, cok? Ya Allah. Kecoh lu. Ya Allah. Bye, have a great time. Aduh, ni apa pula ni? Ya ampun. Ya Robi. Cepat jalan. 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 Aduh, ya Allah, sakitnya. Kelakar lah. Apa ini banyak ke? Aku tak boleh baca usaha ni sekarang. Ah, kalah. Aku menang. Itu apa? Besen, bro. Macam-macam ada. Oi. Seranglah segala-galanya. Halo babi. Mana lah dia usah.
ramai nak mati. Ya Allah, ramai nak mati. Aduh. Sakitnya hatiku. Nah, tak ada orang lah Azrul. Itu Dimo matilah. Cantik Azrul. Momen Azrul. Momen kesayangan. Dapat gerbang memang aku buat ni. Masak manis. Apa dia? Ya Allah, stop tak ada. Oh, ambil kau. Cantik lah. Oh, guys. Belakang, guys. Boleh ni, betul. Cun. Oh, dia ni dah jam dah. Mati dah. Tadi. Awal destroyer. Dia ni. Cawalah. Belakang sini. Ambil air tu, ambil. Kenapa kau hostage diri kau, anjing? Sakit, man. Kiu. Five minutes later. Ini nak macam-macam, eh? Tak kena, weh. Kok bisa tak kenar? Mana sakit. Aduh sakit. Okey. Polisi dia nak lawan aku ni. Masa depan. Pegang. Jangan basi. Alamak. Aduh. Tak mati. Mati. Ni. Wah, boleh. Alamak. Boleh. Weh, cundu. Guys. This is cundu, guys. Alamak. Our base. Our throne. Tak ada baik-baik.
Asyik pun tak nak main bank. Bro, tiba. Asyik tiba tak nak main bank. Ya Allah. Dia melihat saja. Tolong kill kereta tu Fazrul. Bro. Penatlah saya tengok. Hai, nak suruh buyback pun kena tengok kan.